Boleh, Madam. Okay. So, kalau nanti masa saya tengah mengajar is not clear ataupun awak tak dengar ke tak nampak apa yang saya tulis, tolong bagi tahu. Okay, so saya rasa kita boleh mula. Hari ini saya akan buat a few exercise on topics tailor expansion sebab sebelum ni saya tak bagi awak latihan apa-apa. Okay, so we have done with chapter 2 which is vectors. Okay, so awak kena prepare untuk assessment 2. I believe that all of you have got the information about assessment 2 which is next Wednesday, hari Rabu minggu depan. Okay, kita ada assessment tu pukul 8 malam sampai pukul 11 malam. So, apa topik yang masuk dalam assessment tu adalah solving linear equation menggunakan Gauss elimination method. Itu dekat hujung-hujung chapter 1. Solving, okay, solving by Gauss elimination dan juga semua yang ada dekat dalam chapter 2. So, awak boleh buat past year, okay, buat past year yang berkaitan dengan solving equation by using Gauss elimination dan buat past year soalan-soalan yang berkaitan dengan chapter 2 vector. Dia tak lari jauh. Okay, kita punya assessment, kita punya final, dia lebih kurang je soalan dia. So, awak cuba buat semua past year yang awak ada berkaitan dengan solving linear equation by Gauss elimination dan juga chapter 2. Okay, kalau awak ada masalah, awak nak confirmkan jawapan, then you can ask me. Okay, so boleh try buat semua latihan dan please prepare untuk next week hari Rabu. So, next week kita ada 2 kali kelas, hari Isnin dan hari Rabu. Hari Isnin saya akan bagi video macam biasa untuk next topic which is MAT285 series. Kita dah belajar tentang Taylor series. So next is MAT285 series. Saya akan bagi video macam biasa hari Isnin dan juga soalan latihan. Hari Rabu saya akan riliskan awak untuk prepare for test malam tu. So hari Rabu nanti kita tak ada kelas, tak ada video untuk awak, tapi saya available pada waktu kelas untuk awak tanya any question, okay, as a preparation for test malam tu. Hari Rabu malam kita ada test, so Rabu pagi tu kelas awak 8 sampai 10, awak gunakan masa tu untuk buat revision. Okay, dan juga latihan yang berkaitan. So boleh tanya saya kalau awak ada masalah. So hari Isnin saya akan bagi video dan latihan macam biasa. Hari ini kita akan bincang latihan untuk Taylor series, a few example. Saya tak ambil masa lama pun. Okay. Dan saya ada hutang satu lagi dengan awak, jawapan untuk latihan equation, latihan intersection point. Okay, intersection point of line and plane dan intersection point untuk dua line. Saya akan bagi selewat-lewatnya esok insyaAllah video. Alright. So, boleh kita continue. Sebelum kita continue, ada apa-apa soalan? Tak ada Okay, so kalau macam tu saya nak continue. So, saya akan share screen. So, bila saya share screen, mungkin video saya tak nampak lah kot. Saya pun tak sure. Okay, saya share screen sekarang. Okay, so now awak nampak tak screen yang saya tengah share dengan awak sekarang? Nampak. Nampak? Nampak. Nampak Alright class. So kita nak bincang beberapa latihan berkaitan dengan Taylor series expansion. Okay, before that awak kena tahu apa dia sebenarnya Taylor series expansion, apa kegunaan Taylor series expansion ni. Okay, so dalam kita punya course ni kita hanya ada 3 chapter. Okay, chapter yang kedua kita dah selesai iaitu vectors. Saya cuma sempat dengan awak untuk 2.4 geometrical application. But kalau awak ada apa-apa masalah berkaitan dengan subtopik-subtopik sebelum tu, boleh tanya saya, tak ada masalah. Okay, so kita selesai dengan chapter 2. Now we are in chapter 3 which is power series. Okay, so dalam chapter 3 kita akan belajar 3 perkara. Okay, yang pertama adalah Taylor series. Yang kedua adalah MAT285 series. Dan yang ketiga adalah binomial. Okay, binomial series expansion. Okay, so ketiga-tiga ni adalah expansion of a function ataupun expansion ni adalah lanjutan, expand.
Okay, awak panjangkan function tu. So apa dia kegunaan kita nak expand function ni? Contohnya kalau kita pernah ada buat dekat dalam example sebelum ni, fx equal to sin x. Okay, kita expand fx equal to sin x menggunakan Taylor series. Kenapa kita nak expand? Kenapa kita nak expand? Untuk cari, contohnya dia nak suruh cari sin 89 degree 30 second. Kenapa kita nak expand kalau kita boleh tekan calculator? Nah, itu persoalan awak tanyalah. Okey, jawapan dia adalah this one is the another way atau another method untuk pengetahuan awak di mana sebenarnya function-function macam ni kita boleh just solve tanpa menggunakan calculator. Okey, iaitu dengan menggunakan the expansion of the function. So nak expand function ada 3 method, sama ada awak guna Taylor series, awak guna MAT285 series atau awak guna binomial series. Okay, so sebelum ni kita belajar tentang Taylor series di mana Taylor series ini adalah extension of the function at a power ada 2, sama ada fx minus a, awak ada function of fx minus a ataupun awak ada fx plus a. Okay, so kalau awak ada function ataupun power at x minus a, sometimes dia tulis power at x equal to 4, sometimes tu tulis macam ni. Jadi kalau awak pindahkan 4 ni pergi sebelah, dia adalah x minus 4. So kita akan gunakan this expansion fx minus a. Okay, so macam mana kita nak gunakan? Kalau kita ada function yang kita nak expand at the power of x minus a, expansion dia akan jadi fx minus a equal to fa plus with f prime. F prime ni maksudnya derivative of a bahagi dengan 1 factorial sebenarnya. Tapi 1 factorial sama dengan 1. So kita tak payah tulis pun tak apa. So kita hanya tulis f prime a sahaja. Okay. Bahagi tambah dengan f prime a darab dengan x minus a kuasa 1 tambah dengan f double prime. Double prime maksudnya 2 kali differentiate of a darab, jangan lupa bahagi dengan 2 factorial darab dengan x minus a kuasa 2 tambah dengan f triple prime 1, 2, 3 kali differentiate of a bahagi dengan 3 factorial darab dengan x minus a kuasa 3 tambah dengan dot. Kenapa dot? Because series is always infinite series. Kalau infinite ni maksudnya tiada stop, infinity. Sorry. Infinity ni dia tak ada nombor penghujung, tak ada penghujung. So kita boleh jadi, kita ada kuasa 4, kita ada kuasa 5, kita ada kuasa 6. So depends. Okay. Cumanya awak kena faham the pattern of this series. Kalau awak nampak pattern dia start dengan fa, function of a. Lepas tu dia differentiate sekali, dia bahagi dengan 1 factorial sebenarnya kat bawah ni. Dan kuasa dia kat sini tu 1. Lepas tu tambah dengan differentiate 2 kali, bahagi dengan 2 factorial, kuasa kat sini pun 2. Tambah dengan differentiate 3 kali, bahagi 3 factorial, kuasa dekat sini 3. So kalau kita nak teruskan series ni, kita dah faham dah dia punya pattern dia. Dia akan jadi f differentiate 4 kali, 1, 2, 3, 4 ataupun ada orang tulis macam ni, 4 Roman. Okay, so suka hati awak lah, awak nak tulis macam mana pun, yang penting awak faham itu adalah differentiate 4 kali. Okay, so kita akan bahagi dengan 4 factorial, kita akan darab dengan x minus a kuasa 4 dan seterusnya. Okay, so dekat mana awak nak stop? Kalau soalan tak bagi tahu nak stop dekat mana, awak stop dekat kuasa 4. Okay, sebenarnya boleh je stop kat kuasa 3 tapi saya nak awak stop kat kuasa 4. Kalau soalan bagi tahu dia nak awak expand sampai contohnya term keempat dia kata. Fourth term dia kata. So macam mana kita nak kira term keempat? This one will be the first term. This one will be the second term. This one will be the third term. And this one will be the fourth term. Okay, so kalau dia kata suruh berhenti pada expansion pada term yang keempat, awak berhentilah sampai x kuasa 3 sahaja. Alright, so this one is when your power is x minus a. If you have a power at x plus a, okay, apa yang awak akan dapat as expansion adalah fx, okay, equal to fa tambah dengan f prime a darab dengan x. Dia tak ada x minus a dah. Okay, darab dengan x tambah dengan f double prime a bahagi 2 factorial darab dengan x square tambah dengan f triple prime a bahagi dengan 3 factorial darab dengan x cube. Okay, tambah dengan dot. So ini adalah 2 Taylor series expansion
yang kita belajar sebelum ni. Alright, so kita nak tengok example, a few exercise. So yang pertama, lagi saya tulis dulu soalan. Expand the function fx equal to 2 over 1 plus x in ascending power of x minus 1. Boleh nampak tak skrin saya ni? Nampak. Alright. Up to the term containing x minus 1 to the power of 4. Alright, tengok soalan ni. Expand the function fx equal to 2 over 1 plus x. So ini adalah function yang awak nak expand. Okay. In power of x minus 1. So kalau awak tengok power x minus 1 ni, so ini adalah power of x minus a. So that we know that our value of a is equal to 1. Directly awak tahu value of a is equal to 1. Up to the term containing x minus 1 to the power of 4. So macam mana ni? Dia nak suruh kita expand sampai mana? So kita tulis dulu apa dia expansion untuk x minus a. So kita akan ada fx minus a equal to fa plus with f prime a x minus a kuasa 1 plus with f double prime a bahagi 2 factorial x minus a kuasa 2 plus with f triple prime a bahagi dengan 3 factorial x minus a kuasa 3 plus dengan f 4. Kenapa saya tak berhenti? Sebab dia kata dia nak sampai x minus a kuasa 4. So kita kena teruskan sampai 4 derivatif 4 factorial x minus a kuasa 4. Barulah dekat sini ada x minus 1 kuasa 4. Okay, so kita dah tahu nilai a kita adalah 1. So tak ada masalah, dekat sini kita ada x minus 1 dah. Dekat sini kita ada x minus 1 kuasa 2. Dekat sini kita ada x minus 1 kuasa 3. Dekat sini kita ada x minus 1 kuasa 4. Kita punya problem adalah apa dia FA, apa dia F prime A, apa dia F double prime A, apa dia F triple prime A, apa dia F fourth prime A. Itu yang kita nak kena cari. Okay, so untuk kita cari FA, kita perlukan dulu Fx. So sekarang Fx kita adalah 2 per 1 tambah X. So sekarang ni A kita 1. Okay, so kita nak cari FA, maksudnya kita nak F1. So apa maksud F1? Maksud dia awak kena substitute nilai 1 ni dalam X. Gantikan X dengan 1. Sebab sekarang kita gantikan X dengan 1. So kita kena gantikan X dekat sini dengan 1. So awak akan ada F1 sama dengan 2 per 1 plus 1. So awak akan dapat 2 per 2 sama dengan 1. So awak dapat dah F1. Settle yang ini. FA, F1. Settle. Next, kita nak cari F prime A. So untuk kita cari F prime A, sebelum kita boleh cari F prime A, kita kena cari dulu F prime X. Okay, so apa maksud F prime X? Maksudnya awak kena differentiate yang ni. So macam mana kita nak differentiate yang ni kelas? Kalau kita ada 2 per 1 tambah X, X dekat bawah, macam mana kita nak buat? Kita bawa yang ini naik atas. Okay, so bila kita bawa yang itu naik atas, sebelum kita nak cari F prime, kita akan dapat Fx sama dengan 2 darab 1 tambah X. Kuasa dia berapa kelas? Kuasa dia berapa? Negatif 1. Negatif 1. Alright, kuasa dia negatif 1 sebab kita bawa dia naik atas. So, bila dah jadi macam ni, senanglah untuk kita differentiate. So, macam mana kita nak differentiate kalau case macam ni? So, this one is very easy, basic differentiation. Negatif 1 darab dengan 2 dekat depan. So, awak akan dapat negatif 2. Dalam kurungan awak salin balik 1 plus X. Kuasa dia awak kena tolak 1. So, negatif 1 tolak 1 jadi negatif 2. Belum selesai lagi, kita kena differentiate dalam kurungan. Okay, differentiate 1 kosong, differentiate X 1. So tak payah tulis pun tak apa sebab 1.
Kalau selain daripada 1, kena tulis dekat belakang ni. Alright. So disebabkan dia 1, tak tulis pun tak apa. So this one is the differentiation. Alright. So sekarang ni, untuk memudahkan kita turunkan dia balik ke bawah. So kita akan ada f prime x sama dengan negatif 2 per dengan 1 tambah x kuasa 2. So kalau kita nak cari f prime a kita 1, apa yang kita nak kena buat? Gantikan sahaja x ni dengan 1. So awak akan dapat negatif 2 per dengan 1 tambah 1 kuasa 2. So kita ada negatif 2 per dengan 1 tambah 1, 2. 2 kuasa 2, 4. So awak dapat sama dengan berapa? Negatif 1 per 2. So kita dah dapat dah lah f prime a. Okay, kita dah dapat dah f prime a. Next, apa kita nak kena buat? Kena cari pula f double prime a. So nak cari f double prime a, samalah juga cara dia. Okay, kita kena differentiate dulu f prime x. Okay, sebab kita dah differentiate sekali, so kita differentiate kali kedua. So kita kena differentiate this one. Kita nak differentiate this one, negatif 2 darab dengan negatif 2. So awak akan dapat 4 dalam kurungan salin balik. Kuasa dekat belakang ni tolak 1. So dia jadi negatif 2 tolak 1, negatif 3. Darab dengan differentiate dalam kurungan. So differentiate dalam kurungan ni kosong tambah 1, 1. So tak payah tulis pun tak apa sebab 1 tak ubah apa-apa. Tapi kalau dia nombor selain 1 kena tulis. Alright, so this one is f double prime x. Okay, so kita nak senang, kita bawa turun balik dia ke bawah. So awak akan ada f double prime x awak adalah 4 per dengan 1 tambah x kuasa 3. So sekarang kita dah ada f double prime x. So mudahlah kita nak cari f double prime a. A kita 1. Apa yang kita kena buat? Gantikan x ni dengan 1. So awak akan ada 4 per dengan 1 tambah 1 kuasa 3. So awak ada 4 per dengan 1 tambah 1, 2, 2 kuasa 3, 8. So jadilah 1 per 2. So this one is f double prime. Next kita nak f triple prime dengan f fourth prime. So teruskan. Okay, teruskan. So kita cari f triple prime x. Okay, so negatif 3 darab dengan 4. Awak dapat negatif 12. 1 plus x kuasa dia negatif 4. So nak mudah kita bawa dia turun bawah. Okay, so kita ada negatif 12 per dengan 1 plus x to the power of 4. Okay, so sekarang kita nak cari f triple prime 1. Okay, sebab a kita sama dengan 1. So kita ada negatif 12 over 1 plus 1 to the power of 4. So 1 plus 1 is 2. 2 to the power of 4 is 2, 2, 4, 2, 8, 2, 16. So kita ada negatif 12 over 16. Okay, so negatif 12 over 16 ni awak boleh kecilkan, bagi dengan 4. So awak akan dapat negatif 3 over 4. Okay, so itu adalah f triple prime dan we need another one term which is f fourth prime. Okay, so nak cari f fourth prime, kita akan differentiate this one. So negatif 4 darab dengan negatif 12. Awak akan ada 48. 1 tambah x, kuasa dia tolak 1 jadi negatif 5. So nak mudah, kita turunkan balik ke bawah. So kita ada fourth prime of f adalah 48 divided by 1 plus x to the power of 5. So now kita nak cari f fourth prime 1. Because a kita sama dengan 1, kita kena gantikan x sama dengan 1. So kita ada 48 per 1 tambah 1 kuasa 5. Okay, so kita ada 48 per dengan 2 kuasa 5 adalah 32. So yang ini kalau awak kecilkan, awak akan dapat apa? Bagi dengan 16. 16 kali 3, 48. So 3 per 2. Alright. So sekarang kita dah ada f prime. So bagi saya bawa yang ini ke bawah supaya senang untuk kita tengok. Okay. Saya bawa semua extension ni ke bawah untuk kita gantikan apa yang kita dah cari. Okay. So ini adalah expansion kita. So sekarang kita kita expand kita punya function. So apa yang kita akan dapat adalah FA. So FA kita tadi adalah apa? FA, mana FA kita? 1. So 1 tambah F prime A. So apa F prime A? F prime A adalah negatif 1 over 2. Okay. So tambah dengan negatif 1 over 2
X minus 1. A kita 1. Okay. Tambah dengan F double prime A. So F double prime kita 1/2. Okay. So kita tambah dengan 1/2 per dengan 2 faktorial. So 2 faktorial ni adalah 2 kali 1. So 2 lah. Okay. X minus 1 kuasa 2. Biar dulu berlapis-lapis, nanti kita settlekan. Buat sesuatu. Okay, plus dengan F triple prime. So F triple prime adalah negative 3 over 4. Kita ada negative 3 over 4. Okay, bahagi dengan 3 factorial. So 3 factorial adalah 3 kali 2 kali 1. So 6. X minus 1 kuasa 3. Tambah dengan F4 prime. So 3 over 2. Bahagi dengan 4 factorial. So 4 factorial adalah 4 times 3 times 2 times 1 is equal to 24. Okay. X minus 1 kuasa 4 plus dot dot. Ada dot dot belakang sebab di infinite series. So now kita dah masukkan dalam formula, kita cuma perlu simplify je. Okay, simplify satu-satu. Okay, ni positif dengan negatif, dia akan jadi negatif. So awak ada 1 minus 1 over 2 X minus 1. Okay. Positif plus. So bila jadi macam ni berlapis-lapis ni macam mana nak buat? Denominator darab dengan denominator. So akan ada 1/4. Plus 1 over 4 X minus 1 kuasa 2. Okay. Minus dengan plus akan jadi minus. Denominator darab dengan denominator akan jadi 24. So you have 3 over 24 ataupun yang ni boleh kecilkan jadi 1 over 8. Okay. X minus 1 to the power of 3 plus. Okay, denominator darab dengan denominator, so boleh dapat 3/48 ataupun boleh kecilkan jadi 1/16. Okay. X minus 1 to the power of 4 plus with dot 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 dot. So this one is the extension of this function. Inilah dia extension, Taylor series extension hanya dengan menggunakan formula. Cuma syarat dia adalah kita kena buat satu, tak boleh lompat ke tak pening. Alright? Kita tengok next example. Okay, tengok ni example. Sekejap Alright, kita tengok next example. Expand the function fx equal to sin x as a power series of x minus pi over 3 as far as the term containing x minus a to the power of 4. Right? Expand the function fx sin x as a power series of x minus pi over 3 as far as the term containing x minus a to the power of 4, sama lah macam tadi. Okay, so sekarang ni kita ada power kita adalah x minus a, so kita akan guna expansion untuk x minus a, which is equal to fa plus with f prime a x minus a to the power of 1 plus with f double prime a bahagi 2 factorial x minus a to the power of 2 plus with f triple prime a bahagi dengan 3 factorial x minus a to the power of 3. Saya belum berhenti sebab dia nak sampai kuasa 4. Okay, so plus with f fourth prime a bahagi dengan 4 factorial x minus a to the power of 4. Alright, plus with dot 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 because infinite series. So sama juga case dia macam tadi. Okay, x minus a kita dah tahu because a kita adalah pi over 3. Okay, directly kita dapat pi over 3. So this one we have no problem. X minus pi over 3, x minus pi over 3 kuasa 2, x minus pi over 3 kuasa 3, x minus pi over 3 kuasa 4. Problem kita sekarang hanyalah kita nak tahu apa dia value fa, f prime a, f double prime a, f triple prime a, f fourth prime a. Itu yang kita kena cari. So sebelum kita boleh cari fa, f prime prime a ni,
kita kena tahu dulu apa kita punya fx. Fx is given here as sin x. Okay. So dia nak fa. A kita pi over 3. So kita kena gantikan x dengan pi over 3. Okay. So f pi over 3 maksudnya x ganti dengan pi over 3 adalah sin pi over 3. So sin pi over 3 ni awak boleh rujuk kepada roda ni. Mana roda saya Sekejap saya cari. Ni roda saya. Okay, roda saya kita nak tengok pi over 3 sin. Okay, roda saya ni pun dah comot-comot dah. Okay, ni adalah pi over 3. Ini adalah untuk cos, sini adalah untuk sin. Okay, saya selalu rujuk dekat roda ni. Okay, sebenarnya awak boleh je tengok pattern dia, awak hafal. Tapi saya malas nak hafal, so saya rujuk kat roda ni. So kalau saya nak sin pi over 3, saya cuma tengok kat belah sini saja. Ini sin. Okay, so ni adalah pi over 3, sin dia adalah sec 3 over 2. So sec 3 over 2. Okay, sin pi over 3 adalah sec 3 over 2. Okay, kita move kepada f prime. So kita kena cari f prime x. Maksudnya kita kena differentiate sin. Differentiate sin dapat apa kelas? Differentiate sin. Cos. Positive cos Positive cos x. So kita punya f prime x adalah positive cos x. Okay, awak kena berhati-hati. Sebabnya kalau awak ada contohnya fx sama dengan sin 3x. Contoh, bila awak cari f prime differentiate, awak akan dapat cos 3x tapi dia belum selesai. Okay, awak kena darab dengan differentiate pula 3x ni dapat 3. So jawapan dia sebenarnya adalah 3 cos 3x. Ini cara differentiate. Okay, tapi disebabkan sini kita hanya ada x. So bila kita differentiate sin x, kita dapat cos x. Darab dengan differentiate x adalah 1. So kita tak tulis sebab 1 tak ada efek apa-apa pun. Okay, so kita tak tulis. Okay, tapi kalau awak ada perkali kat sini, awak kena berhati-hati untuk differentiate. Alright, so now we have f prime x adalah cos x. So kita nak cari f prime a, so dia akan jadi f prime pi over 3. So maksudnya kita kena gantikan x ni dengan pi over 3. So kita ada cos pi over 3. So kita tengok balik roda kita tadi. Okay, tadi kita tengok sin pi over 3. Sekarang kita nak tengok cos pi over 3 pula. So this one is 1 over 2. Okay, so cos pi over 3 is 1 over 2. So we have 1 over 2 here. Okay, next kita nak cari f double prime x. So kita differentiate f prime. So differentiate cos awak akan dapat negative sin x. Okay, so kita nak f double prime a. So a kita pi over 3. So kita ada negative sin pi over 3. So ini senang. Awak dah tak perlu buat apa-apa sebab kita dah ada sin over 3 dekat sini. Sec 3 over 2. So kalau nak negative sin pi over 3, jawapan dia tambah saja negatif. Negatif sec 3 over 2. Right. Next untuk f triple prime x. Okay, differentiate negative sign. Differentiate sign dapat cos. So negatif ada kat depan, so ada negatif cos x. Okay, so kita nak f triple prime pi over 3 kerana a kita adalah pi over 3. Therefore kita ada gantikan x ni dengan pi over 3. So you have negative cos pi over 3. Tak perlu dah buat apa-apa yang susah sebab kita dah ada cos pi over 3 kat sini sama dengan 1/2. So bila ada negatif, tambah tu negatif kat depan. So negatif 1 over 2. Alright. And the last one, we need the fourth derivative of f. So kita kena differentiate negative cos x. So differentiate cos dapat negative sin. Okay, negative dengan negative will be positive. So you will have sin x here. Okay, so samalah kita nak f fourth prime pi over 3 because kita punya a adalah pi over 3. So kita gantikan x ni dengan pi over 3. So ada sin pi over 3. So sin pi over 3 adalah sec 3 over 2 semula. Alright. So kita dah ada semua. So kita boleh gantikan dalam kita punya expansion here. So our expansion here is fx minus a sama dengan fa. So apa awak punya fa?
FA awak adalah this one, set 3 over 2. So just need to put it back, set 3 over 2 here. Plus dengan F prime A. So this one is your F prime A. 1 over 2 X minus pi over 3. Sebab A awak adalah pi over 3. Okay, plus dengan F double prime A. So F double prime A awak adalah this one. Okay, so you have negative set 3 over 2 divided by 2 factorial is 2. Okay, X minus pi over 3 to the power of 2. Alright, plus with F triple prime. So F triple prime adalah this one. So you have negative 1 over 2 divided by 3 factorial. So 3 factorial is 6. So we have X minus pi over 3 to the power of 3. Okay, and then we plus with F fourth prime A. So F fourth prime A adalah this one. So we have set 3 over 2 divided by 4 factorial. 4 factorial is 24. Okay, so X minus pi over 3 to the power of 4 plus dot. So we have settled. Actually, kalau awak tinggalkan saya dengan jawapan burger berlapis-lapis ni pun saya terima. Tak ada masalah because it's not wrong. Okay, cuma kita nak mencantikkan equation kita, kita simplify, kita permudahkan fraction yang berlapis-lapis ni, kita jadikan dia normal fraction pecahan biasa. Okay, so let's permudahkan. So apa yang awak akan dapat adalah set 3 over 2 plus with 1 over 2 X minus pi over 3. Okay, plus with, okay, denominator darab dengan denominator sebelum tu. Plus dengan minus akan jadi minus. Set 3, 2 times 2 is 4. X minus pi over 3 to the power of 2. Okay, and then you have plus and minus will be minus 1. Okay, 2 times 6 is 12. X minus pi over 3 to the power of 3. Okay, plus with set 3, 2 times 24 will be 48. X minus pi over 3 to the power of 4 plus with dot dot dot. So this one is the Taylor series expansion of the function fx sin x. Okay, so later katakanlah tiba-tiba soalan minta awak cari apa dia sin 90 contohnya. So directly you can find by using this Taylor series expansion. Ada dekat dalam example yang saya tunjuk dekat dalam video. Alright, so now kita nak buat another example. Saya cari example yang payah sikit. Lon lah. Kita buat example lon. Okay, kita buat example lon. So, use the Taylor series to expand ln 1 plus x as far as the term containing x to the power of 4 Okay, use the Taylor series expansion to expand ln 1 plus x. So kalau awak tengok dekat sini, dia tulis dekat sini 1 plus x. Okay, the function fx is actually ln x. But here you have x plus a. Okay, di mana a awak adalah 1. So awak kena guna expansion of fx plus a, di mana fx plus a expansion dia adalah fa tambah dengan f prime a x tambah dengan f double prime a x square over 2 factorial tambah dengan f triple prime a x cube over 3 factorial tambah dengan f fourth prime a 4 factorial x to the power of 4. So dia nak sampai x4. Okay, so sekarang a kita sama dengan 1 tapi dekat sini plus ln 1 plus x. Okay, the function actually is ln x.
Okay, this one is the power, the series expansion yang dia nak kita buat. Okay, so now kita gunakan cara yang sama. Apa yang kita nak kena cari adalah F prime, F double prime, F triple prime dan F quad prime dan juga FA. Alright, so A kita satu sekarang ni. So sekarang Fx adalah ln x. So FA adalah F1. Maksudnya kita kena gantikan x ni dengan 1. So kita akan ada ln 1. So kalau awak tekan ln 1 is equal to 0. Dan calculator ln 1 is equal to 0. Right. Next kita nak cari F prime x. Okay, so differentiate ln x, awak akan dapat 1 over x. Ini awak kena berhati-hati Sebab kalau kita ada ln 2x for example, awak akan dapat 1 over x. Awak akan dapat differentiate ln 2x, awak akan dapat 1 over x darab dengan differentiate 2x 2. Okay, this one because of x here, so differentiate x is 1, so kita tak tulis. So kena berhati-hati. Kalau tak ingat, kena tengok balik macam mana cara nak differentiate. Okay, so this one is f prime x equal to 1 over x. So kalau kita nak cari f prime 1, maksudnya kita kena gantikan x ni dengan 1. So 1 divide by 1, kita ada 1 over 1 sama dengan 1. Right. Then f double prime x sama dengan, okay, so ini macam mana kita nak cari f double prime x. So ini sama case macam tadi. Nak senang, awak bawa x ni naik atas. So awak ada f prime x sama dengan 1 darab x kuasa negatif 1. So untuk kita cari f double prime, okay, f double prime x, negatif 1 darab dengan 1, awak akan dapat negatif 1. X kuasa dia ni kita tolak 1, so kita dapat negatif 2. Okay, dan kita bawa turun balik x kuasa negatif 2 ke bawah, awak akan dapat negatif 1 per x kuasa 2. Okay, so f double prime a kita 1, so kita gantikan x ni dengan 1, so kita ada negatif 1 bahagi dengan 1 kuasa 2. So negatif 1 bahagi dengan 1 akan dapat negatif 1. Right, next kita cari f triple prime x. Okay, so kita nak kena differentiate f, nak dapat f triple kena differentiate f double. So negatif 2 darab dengan negatif 1 akan bagi awak positif 2x. Kuasa tolak 1, so jadi negatif 3. Nak senang kita bawa balik turun bawah. So kita ada f triple prime x equal to 2 over x to the power of 3. So now kita nak cari f triple prime a. So a kita 1. Just gantikan x dengan 1. So akan dapat 2 over 1 is equal to 2. Okay, and the last term is f quad prime x. Okay, so f quad prime x adalah differentiate this one, so negatif 3 darab dengan 2, awak dapat negatif 6x. Kuasa tolak 1, negatif 4. Okay, dan nak senang kita bawa balik turun ke bawah. Okay, so kita ada negatif 6 over x kuasa 4. Okay, so untuk kita cari f quad prime a, so a kita adalah 1. Okay, so kita akan ada negatif 6 over 1 to the power of 4 is equal to negatif 6. So kita dah ada semua. Now kita nak masukkan dalam kita punya expansion, di mana expansion kita adalah bukan this one is untuk fx minus a. Expansion kita adalah this one. Okay, saya tersilap dekat sini. Untuk case power x plus a, apa yang awak dapat ini adalah fx, bukan fx plus a. Alright. So now kita ada fx equal to fa. So fa kita just now is equal to 0. So tulis dia balik. 0. Okay. Plus with f prime ax. So f prime a kita adalah 1. So 1 darab dengan x tambah dengan f double prime a. So f double prime a kita adalah negatif 1. So negatif 1 bahagi 2 factorial. So 2 factorial adalah 2 x kuasa 2. Tambah dengan f triple prime. F triple prime kita adalah 2. So 2 bahagi dengan 3 factorial sama dengan 6 x kuasa 3.
tambah X fort prime. So X fort prime kita adalah negatif 6. So negatif 6 bahagi dengan 4 faktorial. So 4 faktorial adalah 24. X kuasa 4 tambah dot. Okay, so kita dah masukkan dalam formula. Now is just the way untuk kita simplify kita punya equation. Okay, so kita ada kosong ni, kosong lah. 1 darab X, X. Okay, positif, negatif, negatif 1/2 X square. Okay. Lepas tu yang ni boleh kecilkan yang 1/3. So you have plus 1/3 X to the power of 3. Okay. And then this one positif dengan negatif adalah negatif. 6 and 24 can be simplified into 1/4 X to the power of 4 plus with dot dot dot. So this one is the series expansion by using Taylor theorem for ln at power 1 plus. Right? Okay class, so kalau cos dia sama je macam sin tadi. Kalau cos dia sama je macam sin tadi. Okay, saya tinggalkan awak dengan satu soalan. Saya nak awak selesaikan soalan itu. Okay, dan saya akan bagi jawapan dalam kelas next week untuk soalan ini. Okay, saya nak awak selesaikan satu soalan berkaitan dengan Taylor series. Tolong jawab, tolong try buat. Okay, dan saya akan bagi jawapan kepada soalan yang saya bagi ni next week dalam kelas pada hari Isnin. Okay, so soalan dia adalah, salin semua. Find the first 4 terms. So dia suruh awak cari first 4 terms. Saya tunjuk tadi macam mana nak kira terms, okay, of the Taylor series for fx equal to cos 3x about x equal to 5/6. Hence, estimate the value of cos 27 degree correct to for decimal places. Okay, so awak try buat soalan ni, nanti saya akan bagi jawapan. Alright, so saya rasa itu sahaja untuk kelas hari ini. Kejap lagi dalam pukul 9.45 awak boleh masuk dalam Google Classroom untuk attendance today. Okay, pergi ke topik attendance dan just respond dekat situ sebagai tanda awak datang ke dalam kelas hari ini. Okay, so pukul 9.45 baru link tu akan available. So go to the link pada pukul 9.45. So recording untuk kelas hari ini saya akan upload dalam YouTube dan saya akan share link later. Alright. So ada apa-apa soalan ke, komplain ke, awak tak faham video ke, tak dengar ke, tak clear ke, anyone? Ada apa-apa nak tanya? Doktor. Ya. Macam soalan ni kan cos 27 degree. Alright. Nak tanya if possible dia boleh lebih 90 ke? Macam mana? Macam cos 180 ke? Boleh, tak ada masalah. Dia boleh tanya apa-apa je. Oh. Dia Kalau boleh lebih tanya 90? Macam mana? Kalau lebih 90 kita kena cari kita kena tolak dengan 90 ke tolak dengan 180? Kalau lebih 90? Dia, awak cuba selesaikan soalan ni dulu. Nanti awak akan tengok macam mana dia relatekan 27 degree ni dengan pi/6 kat sini. Pi/6 ni nanti kita kena relatekan dengan 27 degree untuk kita dapatkan nilai X dia. Nilai X dia bukan 27 degree sebab awak kena remember your X adalah X minus A. Okay, this one is your A, pi/6. So kalau awak nak cos 27, you kena find the value of X ni. So later awak akan relatekan 27 degree ni dengan this function. So try buat dulu, at least sampai awak dapat expansion. Nanti awak tengok macam mana saya estimate value of cos 27 degree ni.
Dia tak kisah, dia sama je 27 degree ke lebih 90 ke, dia punya konsep cara dia sama je. Alright. Okay Okay. Okay, so for now, awak ada problem ke dengan videos dalam YouTube? Tak clear ke, tak faham ke, nak macam mana ke? Ada masalah apa-apa? Kita ada lagi 3 minggu sebelum kita habis kita punya semester ni. Sempat lagi kalau nak buat anything yang lebih better untuk awak lebih faham. Ada apa-apa? Tak ada, Ya? Doktor. Tak ada, semua okay. Tak ada, madam. Tak ada, Madam. Kalau macam tu, don't forget to respond to attendance at 9:45. Don't forget about our test, our assessment 2 next week on Wednesday. Okay, dia cover chapter 2 semua sekali, dan juga one topics which is solving linear equation by using Gauss elimination. Okay, cuba buat past year, soalan takkan lari jauh daripada past year. Alright, lepas tu saya berhutang dengan awak solution untuk intersection point, line and plane dan juga two line. So saya akan bagi selewat-lewatnya esok insyaAllah video. Okay, saya berhutang juga jawapan kepada exercise ini, saya akan bagi next class on Monday. Alright, so on Monday kita akan ada kelas macam biasa, saya akan bagi video macam biasa. But then you can ask me any question kalau tak faham every day, bila-bila masa pun. Okay, saya akan respon kalau saya available, bila saya available. Alright, so recording ni saya akan upload dalam YouTube dan saya akan share the link later. So thank you everyone for your cooperation today. Alright, so that's all for today. Thank you. Assalamualaikum. Assalamualaikum, thank you, Doktor. Thank you. Thank you, Doktor. Thank you, Doktor. Sedap. Thank you, madam. Thank you. Bye. Bye, madam.